Emma, Emma, awak nampak tak si Lisa dengan Yulian besar tu? Saya tak nampak dia orang lah. Dia orang ikut kita lah, tapi jauh lagi. Tapi dia orang belakang kita tadi. Abang rasa skateboard ni buat kita lembab lah. Abang boleh naik skateboard ni seorang, tapi nanti awak tertinggal pula. Abang tak nak macam tu. Apa kita nak buat skateboard ni? Tinggallah kat sini, sorokkan je dalam pokok. Nanti kita ambil balik. Emma, pokok mana pula nak sorok skateboard ni? Kat depan tu. Sini, letak skateboard tu kat dalam. Lepas ni, saya boleh laju-laju sikit. Bagus-bagus. Abang letak kat situ. Esok kita boleh datang ambil balik. Abang nak sorok ni. Awak tolong tengok si Lisa dengan Yulian tu. Ada datang tak? Okey, abang rasa tak ada orang boleh nampak kan? Tak nampak lah. Biar je lah kat sini. Yulan, tengok tu. Dia orang ada kat belakang lah. Emma, Emma. Dia orang ada kat belakang. Kat belakang tu. Kita kena pergi cepat. Kita boleh menyorok kat mall dekat sini. Saya sumpah dia orang ada kat sini tadi. Dia orang pergi mana pula? Dia orang tak ada lah kat sini. Awak pun boleh nampak kan? Apa yang awak nampak tadi? Tapi dia orang memang ada kat sini lah. Saya rasa ni skateboard dia lah. Mana dia orang ni? Kita kena cari diorang lah. Diorang tengah jalan lah. Takkan diorang jauh sangat. Kita boleh lagi cepat lah. Kita pun lagi besar dari diorang. Awak tahu apa saya rasa? Apa dia? Saya rasa diorang mesti masuk mall tu. Lepas tu diorang campur je dengan orang-orang ramai. Lepas tu kita tak boleh jumpa diorang lah. Okay, nak pergi sana tak? Nak. Emma, Emma, abang dah semput lah. Kita dah selamat ke kat sini? Abang rasa lah kalau tidak kita kena tunggu sampai mall ni tutup bila semua orang tak ada. Oh, tapi tak ada pilihan lain lah. Tapi kat sini ramai orang. Kita boleh menyorok kat belakang orang. Nanti dia orang tak boleh nampak kita. Oh, Emma, kat belakang tu Lisa dengan Yulia nak masuk sini lah. Jom cabut lari. Jom cepat sebelum dia orang nampak kita. Jom kita sorok. Eh, apa korang buat kat sini? Boleh saya tolong? Tak, diri je kat situ. Supaya ada orang tak nampak kita orang. Diri je macam tu. Lisa, saya tak rasa lah diorang ada kat sini. Awak nampak diorang ke? Tak, tapi mungkin diorang kat tempat lain. Kat sini penuh lah. Saya tak boleh nampak apa-apa. Saya cakap awak, bila saya dapat si Yulian tu, saya akan kenakan dia betul-betul. Betul-betul tau. Dari saya juga. Yulah, dia orang dah nampak kita lah. Jom kita sorok ke tempat lain. Ya ke Emma? Kita kena tukar tempat sorok lah. Emma, jom kita sorok kat sini. Kat sini tak ada orang nampak. Hello, boleh saya tolong ke? Tempat cashier ni bukan untuk customer lah. Taklah, kita orang nak tengok-tengok je. Kan Emma? Tengoklah, tali kasut abang terbuka. Ha, sebab tu kita orang kat sini. Eh, awak tu. Apa dia? Awak ada nampak budak perempuan dengan budak lelaki yang rambut merah tak? Saya rasa tak ada lah. Kalau macam tu, ke tepi sikit. Eh, tak payahlah macam tu. Eh, korang berdua, ada nampak budak lelaki rambut merah tak? Sama besar dengan korang ni dengan budak perempuan rambut merah juga? Tak, aunty ni mak dia orang ke? Aunty ni besarlah. Kesianlah, aunty hilang dia orang. Apa dia? Saya bukan mak dia orang lah. Tak. Hey, Lisa. Awak dah jumpa diorang ke? Tak lah. Eh, awak tu ke tepi sikit. Ouch. Tak boleh lah macam ni. Lisa, awak pun tak jumpa diorang kan? Teruklah hari ni. Macam lah awak jumpa diorang. Ni semua sebab awak lah. Kalau tak, saya mesti dah jumpa diorang. Emma, dengar tak? Diorang dah dekat lah. Diorang dah mula gaduh balik. Mungkin kita patut naik atas. Nanti diorang tak boleh jumpa kita. Okey, jap. Abang tengok dulu. Okey, dah clear. Betul ke ni? Cepatlah bangun. Kita kena lari ni. Nasib baik lift ni dah datang. Cepat Emma, kita kena naik atas. Hello. Ya, boleh saya tolong? Cik ada nampak budak-budak rambut merah tak? Alamak Emma, ada orang kat bawah tu. Abang rasa Yulan tengok kat sini lah. Oh tidak, dia nampak abang lah. Dia nampak kita orang. Jom sorok. Tu dia orang. Dia orang nak naik atas lah, Lisa. Tak boleh jadi macam ni. Kita kena tangkap dia orang. Jom.
Yalah, jom kita kena sorok cepat. Kalau tidak, dia orang jumpa kita nanti. Cepat-cepat, kita kena keluarlah. Alamak, kita nak sorok kat mana ni? Jom sorok kat dress tu. Nak sorok kat belakang dia ke? Nak. Nak pakai baju tu ke? Besar sangat pula. Aima, sekarang diam ya. Saya diam je. Bibir saya dah cuci. Kalau tak, awak boleh sorok bawah dress tu tau. Dia orang mesti ada kat sini. Dia orang naik atas tadi. Awak nampak dia orang naik lift tadi kan? Baik, saya cari seorang-seorang je. Mesti dah jumpa. Awak asyik kacau dia orang je. Awak bukannya besar je. Tapi awak ni tak cedik juga. Memang patut macam tu lah. Siapa yang cakap macam tu, dia lah macam tu. Saya nak balas kat si Yulian tu. Saya nak kenakan dia. Ke awak yang nak buat? Saya bagi awak lah. Saya tak ada mood dah. Diorang nampak kita orang lah nanti. Apa saya nak buat ni? Patut saya ambil risiko ke? Mana diorang ni? Diorang mesti ada kat sini. Mungkin diorang kat tempat tukar baju ke? Taklah, diorang dah kena telan bumi. Sekarang senyap-senyap saya nak tarik seluar dia. Nanti semua orang gelak. Saya nak buat macam tu lah. Oh, mana diorang ni? Yulan, Emma, mana korang ni? Saya kat sini lah. Ha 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 ha. Macam mana diri kat situ tak ada seluar? Tarik seluar awak naik. Ha ha. Budak tu tetangga seluar lah. Emma, Emma cepat kita kena pergilah. Emma cepatlah kita kena pergi ni. Awak nampak tak seluar dalam dia? Ha ha, awak nak mama awak ke? Yulia Foga, siaplah awak. Yulia, seluar awak jatuh lagi lah. Tariklah atas. Yelah, yelah.